Jadi penting nengoknya kan. Orang info. Masih tetap berjalan. Oh, mbak. Seperti ini, Mede. Kapal kali ya, Dek. Angin sedang pati cantik. Ini, Mede. Lewat dia pakah. Tapi pakah ngai ma agak sana pakah kak surai. Agak sana lah turun di pia. Gua mana? Oh, iya pas terus Asal na terus oh. 2000 meter 2000 meter agak. Sinabung pagi ini tanggal 2 jam 3 kembali jam 7.30 erupsi. Kana lah aku medan dai. Lah kata kana. Ante kana lah aku medan dai. Gua. Iya, ini tuh bahaya juga. Medan. Medan Kerja nak atur bibi matur.